Lo? Kenapa? Okay. Bye. Heavy words, little lies, telling everything but the truth. Hi. Hello. Where's Mariam? Where is everybody? No sweet nothing could ever be turned into something. Ah, Mariam nangis. Stress lah. Dah dekat akuatik ni. Kat mana? Tadi kata nak datang pukul 5:30. Ni dah pukul 6:30.